Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anara qulubana binuril imani wal islam walladzi arsyadana ila dinil qawim wassiratil mustaqim walladzi yubashshiruna ala ma fa'ala minal haqq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad alladzi arsalahu hudan wa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun al-kiram, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia saudara acara majelis, yang berbahagia kepada Tuan Pengurusi dan sekian ahli jawatan kuasa Surau Taman Mekah, seterusnya kepada pemimpin-pemimpin, tuan-tuan imam, para alim ulama, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajah, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita pada malam ini merapatkan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah telah memilih semualah yang hadir pada malam ini menyambut seruan Allah dan seruan Rasulullah, yang mana Rasulullah pernah mengingatkan dalam satu hadis, man sholat jamaah, barang siapa yang sembahyang berjamaah, summa jalasa fi khalqatil ilmi, kemudian dia duduk di khalaqah ilmu, kumpulan majlis ilmu, wa sami'a kalam Allah, dan mendengar apa saja yang telah diperkatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. A'tahullahu sittata asya', Allah akan kurniakan 6 keistimewaannya. Apa dia 6 keistimewaan yang Rasulullah beritahu? A'tallahu rizqa minal halal, Allah akan kurniakan sumber rezekinya daripada hasil yang halal. Wa yujtanabu min azabil qabri, dan dijauhkan daripada sebarang siksaan di alam kubur. Ini satu anugerah, ya, satu anugerah pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan harapan, mana tahulah usaha-usaha yang baik seperti ini Allah akan kurniakan kepada kita. Rasulullah memberitahu, kita boleh dengar dan boleh terima dengan hati yang penuh ikhlas, yakin.
Bila kita boleh terima dengan penuh ikhlas dan yakin, begitulah caranya yang mendorongkan kita untuk terus beramal, dan amal kita ikhlas diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Kita sama-sama lah bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah telah memilih tuan-tuan boleh datang majlis ilmu atau menjayakan majlis ilmu, dengan harapan mudah-mudahanlah kehadiran tuan-tuan berada dalam satu majlis yang Rasulullah sebut tadi, wa jalasa fi khalqatil ilmi tadi, ya, duduk dalam halaqah ilmu. InsyaAllah. Jadi ini semua satu anugerah, satu pemberian yang sangat berharga yang Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakannya bukan sebarangan orang. Allah telah memilih kepada tuan-tuan nurun ala nurin. Kita duduk majlis ilmu ni akan menjadi nur cahaya, cahaya yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana nur yang Allah kurniakan kepada kita itu datang daripada Allah. Allah pun sebut nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Allah akan kurniakan cahaya melalui ilmu Allah daripada Allah itu orang yang Allah kehendaki. Di antaranya tuan-tuan boleh melapangkan masa untuk sama-sama hadir. Itu di antara tanda-tandanya. Wa nurullahi yahdi liman yasha. Allah kurniakan cahaya itu orang yang Allah kehendaki. Walau macam mana pun, kita sama-samalah berdoa, merayu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Diumpamakan, ditakdirkan mungkin ada jiran, keluarga tuan-tuan yang tak datang, apalah salahnya kita berdoa, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq. Bukakanlah kepada kami dan masyarakat kami dengan pembukaan yang benar. Wa anta khairul fatihin. Kamu sajalah yang boleh membukakan pintu hati mereka. Masya Allah, ini satu anugerah yang sangat berharga. Ya. Dengan harapan mana tahulah Allah telah memilih tuan-tuan pada malam ini sambil kita merayu, ya Allah, teruslah dipilih di malam-malam yang lain sampailah ke akhir hayat kita. Mudah-mudahan Allah pilih kita kat dunia, Allah akan pilih kita besok di alam akhirat kelak. Allahu Akbar. Ya. Jadi untuk renunganlah kita sama. Setelah tadi kita sembahyang jamaah, berdoa, apatah lagi baca doa awal tahun dan akhir tahun tadi, Masya Allah. Ya. Orang yang boleh berdoa mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah tadi, ya. Mudah-mudahan doanya diperkenankan oleh Allah.
Kita tak nak seperti mana yang pernah ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia doa, tapi doanya tidak diperkenankan oleh Allah. Takut ya. La yastajibu du'ahum. Pernah ditegur oleh saya. Doanya tidak diperkenankan oleh Allah. Pasal apa? Wahum an du'aihim ghafilun. Mereka berdoa dengan keadaan lalai. Ya. Ini kalau nak dihuraikan begitu panjang. Masa kita kalau boleh waktu isyak berhentilah ya. Jangan panjang-panjang ya. Sikit-sikit aja. Tapi mana tahulah masa yang singkat ini kita berada dalam majlis ilmu, berkat dan manfaat. Minta maaf lah. Sini ada orang jauh tak? Ada ya? Ada. Kalau ada, saya cakap jauh sikit ya. Kalau ada yang tak faham langsung, tanyalah kepada tuan-tuan. Yang kata orang Jawa, pen setitik tapi kemeledi. Biar ceramah sikit tapi berkesan. Ya. Ini di antaranya. Ya. Jadi macam mana kita nak mengambil pengajaran daripada dengar ceramah itu, ya, memberi manfaat, memberi kesan. Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan, fadzakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Apabila kamu boleh mendengar peringatan itu, dan bukan sekali kita dengar, 2, 3, 4, 5 kali, 10 kali kita dengar pun tak ada masalah. Ya, makin dengar 2 kali, 3 kali, makin suka. Boleh ya? Sebab itu Allah ingatkan, saya zakkaru man yasha. Orang yang boleh menerima peringatan yang berulang alik itu, barulah Allah nak pilih dia orang-orang yang akan takut kepada Allah. Kita manusia umat Islam, nilai kita bukan terletak pada harta, pengaruh, pangkat, tapi innama yashallah min ibadihil ulama. Orang yang akan takut kepada Allah daripada hamba-Nya adalah terdiri daripada orang-orang yang berilmu, orang yang suka duduk majlis ilmu. Lagi-lagi ditegur oleh Allah Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya kamu yang paling mulia di sisi Allah, yang lebih bertakwanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masya Allah. Dengan harapan ingatan dan panduan-panduan yang diingatkan kepada kita itu, kita boleh sami'na wa ata'na, dengar dan taat. Jangan orang yang kedua pula sami'na wa asoina. Ya Pak Imam, dengar tapi derhaka ni tak ada. Nauzubillah. Kita akan termasuk sami'na wa ata'na. Kita boleh dengar, boleh terima, yakin, masuk meresap di jiwa kita. Ya, baru nanti Allah gerakkan kita akan berusaha ilmu yang kita dengar, yang kita terima itu kita amal. Ya, digerakkan oleh Allah, suka beramal. Masya Allah. Jadi berbalik kepada teguran yang diingatkan tadi, macam mana kita nak dapat tawaran-tawaran yang berharga yang Allah kurniakan kepada kita sebagai umat Muhammad. Kita nak jadi umat Muhammad yang terbaik, umat Muhammad yang disinaraikan oleh Allah
umat yang terbaik. Ataupun lebih senang kalau kita rujuk kepada Al-Quran, kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Kamu umat Muhammad adalah umat yang terbaik yang dikeluarkan oleh Allah sebagai manusia. Tapi tak berhenti setakat itu ya. Allah tak berhentikan kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Allah sambung lagi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Apabila kamu berusaha yang diperintah, sampaikan, ajak, kempen, ya, boleh terima, faham, diamal. Yang dilarang pun juga kena sampaikan juga. Ya, walaupun ditakdirkan mungkin ada di antara kita ini pernah terlibat, tapi apa dengar, apa disampaikan itu, ini larangan Allah, kita akan taubat, berhenti sambil merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita menuju ke arah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, barulah diletakkan kuntum khaira ummah, umat Muhammad yang terbaik. Ya. Apabila panduan-panduan seperti ini ditegur atau diingatkan oleh Allah, kita pun tak banyak soal, kita tak banyak khilaf. Alhamdulillah, tuan-tuan mendengar dengan hati yang penuh ikhlas dan ridha, ya, terima dengan baik, dengan harapan tawaran yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan Allah Taala cerita saja, tapi sami'na wa ata'na. Sebab itulah kuntum khaira ummatin urijat linnas, ta'murun, tak ada wa ta'murun, tak ada huruf wawnya, ta'murun bermakna penjelasan ataupun disebut atau bayan, penjelasan macam mana kamu nak jadi khaira ummatin. Ta'muruna bil ma'ruf, yang baik kena sampaikan, ajar, beritahu, dan tak banyak soal, kita terima, kita buat, alhamdulillah. Ya. Jadi usaha yang sedemikian inilah usaha yang bukan mudah, ya. Tapi kita balik kepada panduan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah akan dari kamu cari yang senang, tidak cari yang susah. Jadi cara kita nak terima dengan baik itu jangan banyak khilaf sangat. Ya. Kalau ini perintah Allah, kata Rasulullah banyak, sallu kama ra'aitumuni usolli, misal contoh ya. Kalau engkau sembahyang, tengok macam mana aku sembahyang. Nabi walaupun isinya lebih daripada 2, 3, 4, 5, tapi Nabi tak sembahyang di rumah dengan isteri. Nabi ajak umatnya pergi berjemaah. Masya Allah. Termasuklah tuan-tuan yang duduk di Taman Mekah ni, tengok cantik. Ini bermakna ini adalah amalan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Alaikum bil jamaah fa innal barakata ma'al jamaah. Lazimkan kamu terus berjamaah, bukan malam ini saja, ya. Nanti pula datang malam ini pasal berjamaah kerana ada doa akhir tahun, awal tahun. Besok malam tak ada, tak payah datang. Itu bukan kerana Allah, tapi bukan tuan-tuan, tapi takut-takut macam lebih kurang. Macam jangan marah, takut. Sebab itu kena fazakir, kena sampaikan. Ada sampaikan bukan sekali dua, namakan kena orang-orang. Pasal fazakir itu ada sabdu di situ bermakna litaksir lil mubalaghah. Artinya penyampaian itu bukan sekali dua, kena selalu disampaikan. Yang menyampaikan pun jangan benci, jangan jemu. Yang mendengar pun gitu juga. Boleh? Iya, boleh?
Boleh. Malaysia boleh. Tak faham juga kau punya masalah. Cantik tak? Ya. Jangan komplain. Ya, walaupun kita dengar sekali, dua, tiga kali, mana tahulah kali yang ketiga barulah cuba-cuba aku nak buat. Tidak. Kalau Sayyidina Ali punya pandangan, lau sami'tum alfa marrah fakannama sami'tum awala marrah. Walaupun kau dah dengar apa yang sampai itu kali yang 1000, tapi nak dapat berkat, manfaat, ilmu yang disampaikan itu seolah-olah baru aku dengar kali pertama. Kama sami'tum awwala marrah, kan cantik. Ya, tapi kita kadang dengar baru 2 kali, itu Ustaz dah ceramah dulu, ni sampaikan lagi. Tapi bukan tuan-tuan, tapi kadang macam lebih kurang. Baliklah kita. Sama ya. Sampai gurau-gurau ni sampai kita bincang. Alhamdulillah ya. Jadi kita terima dengan hati yang penuh ikhlas, ridha, yakin. Ya. Merajulah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allah ajar doa kan. Bukakan kepada kami masyarakat Islam dan masyarakat kami, kerana kamu saja yang boleh membukakan pintu hati mereka tentang kebenaran ni. Masya Allah. Ya, kita manusia ni hanya usaha dan ikhtiar. Tapi yang membukakan pintu hati kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tapi jangan pula nanti dengan itu, mengapa kau tak pergi masjid? Aku tak dapat hidayah. Bahaya. Ya. Hidayah ini kena usaha dan ikhtiar. Bukan hanya kita dengar saja terus dapat hidayah. Cuba kita bincang sikit sajalah. Ya. Mengapa dalam Fatihah cerita hidayah ihdinas siratal mustaqim tidak diletakkan ayat yang pertama ke kedua ya? Kalimahnya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Kalau imam baca macam ni kena ikut imam bacanya tak sah, tak tertib ya. Tapi Allah letakkan ihdinas siratal mustaqim selepas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semata-mata akan kamu aku ibadah dan semata-mata akan kamu aku minta pertolongan. Buat kajianlah. Iyyaka na'budu itu taqdimul maf'ul, takhirul fi'li wal fa'il. Ini ustaz-ustaz lah, saudara ya, kenal ya. Mendahulukan maf'ul, mengkemudiankan fi'il. Patutnya kan na'budu iyyaka, fi'il dulu baru iya. Tapi Allah Maha bijaksana. Mengapa? Iyyaka na'budu, akan kamu aku beribadah. Jadi kita ibadah bukan kerana selain Allah. Kadang-kadang kalau tak gitu, kadang kita ibadah kerana ganjaran. Nak ganjaran yang besar aku buat, ganjaran kecil tak nak buat lah, besok aja buat. Kadang-kadang. Tapi bukan orang taman megahri, bukan megahri. Tapi ini kadang-kadang ya. Kalau begitu balik, iyyaka na'budu, semata-mata akan kamu kami ibadah kerana, tidak kerana ganjaran, tak kerana pahala, tak kerana surga. Ya. Sebab itu mau taqdimul maf'ul alal fi'li wal fa'il, mendahulukan maf'ul, mengkemudiankan fi'il dan fa'il. Ini kalau diceritakan panjang sampai Isya tak habis nanti ya. Ya, tapi sikit-sikit sajalah. Para ustaz-ustaz, para imam yang ada ini ilmunya dah begitu banyak itu, Allah kena sampaikan. Saya minta berkat saja, minta berkat. Saya sampaikan sikit-sikit, minta berkat kepada tuan-tuan yang ilmunya begitu banyak. Masya Allah. Tengok sebentar lalulah tuan-tuan yang adanya yaum tabyaddu wujuh, mukanya bersinar-sinar. Ya dah. Bermakna tuan-tuan ini
kalau Rasulullah beritahu tadi 6 tadi gimana, saya tak beritahu tadi baru 2 tadi ya, besok jadi ahli syurga. Ya, tuan-tuan yang boleh datang majlis ilmu ni di antara besok calon-calon syurga, bukan calon politik tau. Calon syurga. Ya, jadi begitulah ya. Jadi dengan harapan kalau tuan-tuan besok yang ada ini mukanya bersinar-sinar, besok sampai ke surga, nak masuk jangan masuk dulu ya. Dah sampai ke halaman surga, pintu dah dibuka, tulis belakang dulu ya. Ada tak orang Sri Melung yang ada di belakang? Kalau ada panggil dulu, ajak, boleh ya? Ini saya minta berkatnya Allah. Cantiknya ya. Kita ajak semua keluarga kita, puing-puing kita semua ajak. Jangan tuan-tuan nak terus masuk surga saja. Rasulullah ingatkan kullu ummati yadkhuluna al-jannah, biar seluruh umat aku selamat masuk surga. Ya. Alhamdulillah. Begitulah semangat ya. Jadi macam mana kita nak dapatkan itu? Kita beramal ikhlas, jangan berbangga dengan pahalanya banyak. Aku selalu pernah masjid bolak-balik cakap jauh lagi pula. Aku dah banyak, aku masih surga. Itu namanya sombong itu. Takut-takut namanya kampung megah ni pun megah juga. Aku sombong, aku masih surga. Itu bahaya itu. Ya. Sebab itu kena iyyaka na'budu, ibadah semata-mata kerana Allah. Wa iyyaka nasta'in, minta kepada Allah. Tak ada, jangan minta kepada makhluk. Insya-Allah. Barulah sesuai dah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baru ihdinas siratal mustaqim. Barulah sesuai minta hidayah. Berilah hidayah. Ya. Ini nak ngajar itik berenang ni. Itu dah puan dah semua ni. Tapi pengajaran ya. Mengapa ihdina lepas iyyaka na'budu mengajar kepada kita ibadah dulu kerana Allah, barulah sesuai. Aku nak beri hidayah. Masalah hidayah ni mahal. Bukan semua orang dapat hidayah. Ada tak orang yang duduk di kampung apa ni megah ni yang tak datang? Macam tapi jangan cakap kau. Jangan cakap nanti maru rahsia orang ya. Tapi kita semua berdoa Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin ya. Jadi kita kena berkasih sayang. Kita semua ajak mengajak ya. Kita kena sama-sama nak menyelamatkan. Bukan tuan-tuan saja yang tengoknya rajin beribadah, aku mesti surga, orang lain kita tinggal. Jangan ya. Kita kena memfikirkan kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Inilah baru yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah dengan agama Allah keseluruhannya, jangan berpecah belah. Ini baru naik pangkat sikit saja dah petintang mending cakap Jawa ya. Minta maaf ya. Jangan sombong. Ya. Takut-takut ditegur oleh Allah Taala. La yadkhulul jannah man kana fi qalbi misqalu dzarratin min kibrin. Allah tak izin masuk surga kalau ada orang tu tersimpan dalam hatinya sifat berbangga walaupun satu zarah. Allah takut kita. Ya, sebab itulah kita kena wa'tasimu bihablillahi jami'an, sentiasa berpegang teguh keseluruhannya. Akhirnya itu cukup menarik. Apa dia? Wala tafarraqu, engkau jangan berpecah belah. Engkau kena hidup bersefahaman. Ya. Tak kira muda, tua, kaya, miskin ke, tak kira, hidup bersefahaman. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kalau cakap lain tak faham juga, cakap lain boleh.
you no problem. Kita tak ada bersama, ayo sentiasa berkawan baik, biarkan sama-sama. Barulah kullu ummati yadkhuluna jannah. Ya, lagi-lagi suami isteri. Ya. Mana tahulah, bang sayangnya bang, kalau ikut sunnah Rasulullah, besok Rasulullah beri syafaat. Ya. Boleh. Isteri suruh berfikir, bang, kata Rasulullah, al-mutamasiku bi sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Satu sunnah 100 orang mati syahid. Mungkin dalam pakaian lah ya, macam yang dekat ni ya, pakai baju panjang, pakai songkok, pakai serban, pakai selendang. Itu satu sunnah 100 orang mati syahid. Mana tahulah orang tu boleh buat, aku tak boleh buat ke? Dia pun makan nasi juga, aku pun makan sego juga. Boleh? Ada semangat macam ini ya. Semangat. Ya. Jadi apabila kita semangat macam ini, ayo jangan tuan-tuan saja berbakti. Aku masuk syurga tapi orang lain ditinggalkan. Itu ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tadi wala tafarraqu, jangan berpecah belah. Kita hidup bersepahaman aja ya. Semua menuju ke arah itu. Kalau kita baca dan sembahyang pun, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam wa hayyina rabbana bisalam wadkhilnal jannah. Biar seluruhnya masyarakat kami semua selamat masuk surga. Boleh? Dukuk menang macam tak macam layak ni. Boleh ya? Semua masuk surga boleh? Boleh. Masalah apa? Malaysia boleh. Kan untung. Masya Allah. Semangat. Jadi begitu hariannya. Kalau semuanya wadhilnal jannata darussalam, kita tak ada perselisihan di antara satu sama lain, selalu berfikir, selalu mencari jalan. Dan kita tak nak berbangga. Ya, takut-takut nanti ilmunya banyak, amalnya banyak, mereka berbangga. Ya, takut sajalah. Kita kena ada dua sifat, khaufan wa tama'a. Sifat takut kalau amal kita tak diterima, tapi mengharap, ya Allah, inilah setakat kami kemampuan beramal ini, mudah-mudahan kami mengharap, berilah kami peluang selamat dunia, selamat akhirat. Boleh? Alhamdulillah, ini semangat macam ini ya. Tapi itulah kena wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ayo kita bersepahaman di antara satu sama lain. Ya. Biar tadilah lepas sembahyang, kalau belum baca Allahumma antas salam wa adkhilnal jannata, jangan pergi dulu ya. Kadang-kadang kalau tak diajak macam ini lepas sembahyang, salam saja cabut lari. Tapi cakap Jawa, lamcing salam kayak pelencing. Ini cakap Jawa, faham tak faham kau punya masalah. Tapi bukan orang taman Megari, bukan. Orang Megari orangnya baik-baik, podok kuwentang kabeh nak sembahyang berita. Alhamdulillah. Beri semangat kan? Wadailah jannah darussalam. Ya, kita sama-sama doa. Alhamdulillah. Jadi apabila kita menuju ke arah itu, alhamdulillah, barulah kita umat Islam bersepahaman, tidak ada perselisihan di antara satu sama lain. Kalaupun ada, lekas. Kata penyanyi siapa? Piramlia Saloma, buangkan yang keruh, ambil yang jernih. Ini dengan ceramah Al-Quran, hadis tak, tapi nyanyi dengan buangkan yang keruh, ambil yang jernih. Ini sampai rumah nanti ingat, nak tidur ingat. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang. InsyaAllah. Jadi begitu cantik nah, ya. Jadi buangkanlah, ada kita problem-problem kita elakkan. Terutama suami isteri, pemimpin rakyat, kita orang kaya, orang miskin, tua muda, ayo kembali kepada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo sama-sama, ya,
menyambut baik seruan Allah Subhanahu wa taala supaya kita terus menerus perjalanan kita terus bersepahaman di antara satu sama lain, teringat ya, insya-Allah. Inilah cara jalan. Saya nak tegur sikitlah. Mengapa Allah tegur? Ya, mengapa Allah tegur nak mengajak orang ini, walaupun diajak orang itu dikasih duit yang banyak sekalipun, tak akan dapat mengajak orang. Lebih tepat lagi kalau Allah tegur, la anfaqtum ma fil ardi ma allafa baina qulubi. Walaupun kau usus seluruh harta dikumpulkan nak ngajak orang, tak akan berjaya. Tapi walakinnallaha allafa bainahum. Apabila balik kepada ajaran Allah, balik kepada agama Allah, barulah dapat menjinakkan, mengajak masyarakat umat Islam, ayo bersatu padu, jangan ada you no problem. Cakap lagi tadi ya, insya-Allah. Semangat kepada kita menujulah ke arah itu, ya. Mana tahulah ya. Tadi baca doa akhir tahun, awal tahun, macam mana doa kita nak mustajab? Kita takut. Pernah ditegur lah, ada beberapa minit lagi, 5 minit lagi ya. Takut tahun ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, man la yastajibu du'ahum. Ada orang berdoa tapi doanya tak diperkenankan Allah. Tahun dulu kita doa kan? Cek tahun malam ini kita tengok doa kita mustajab tak ya? Tengok cek sebenarnya. Kalau ditakdirkan doa kita doa untuk kita doa tapi tak dapat, apa sebabnya? Allah tegur, man la yastajibu du'ahum wa hum an du'aihim ghafilun. Mereka doa tapi mereka lupa. Minta doa juga baik-baik semua, kembali kepada ajaran Allah, tapi lain di mulut, lain di hati. Takut itu, ya. Jadi kita ayo sama-sama menuju ke arah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita kembali kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala, Allah yang akan memberi kejayaan. Walaupun kau mengumpulkan seluruh harta dunia, seluruh dunia, tak akan berjaya. Bukan harta yang akan menjinakkan kamu, tapi walakinallah, balik kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala, yang Allah akan menjinakkan, melembutkan hati kita. Ayo kembali kepada ajaran Allah, dunia selamat, akhirat selamat. Boleh? Alhamdulillah. Takut panjang sangat nanti ya. Sikit lagi, kejap lagi. Ini masa sedikit ini masa kecederaan. Ya. Biasanya masa kecederaan ini yang diberi peluang main bola sepak. Tapi malam ini kita beri peluang kepada penceramah, kasih masa kecederaan ya. Masa ada masuk azan. Nak azan dulu. Terus sampai-sampai setakat lah ya, insya-Allah ya. Jadi dengan harapan mudah-mudahan kalau besok dah sampai ajal maunya, dah tak ada peluang lagi ya. Orang dah mati barulah dia merayu, baliklah kan aku nak amal lagi. Ya. Allah tegur dalam Al-Quran surat Al-Mu'minun ayat ke-90 berapa, dekat-dekat 100 lah ya. Hatta idza jaa ahdawul maut qala, dah mati baru merayu rabbi rji'uni la'alli a'malu shalih. Dah mati baru merayu, balikkan aku hidup kat dunia, aku nak melakukan apa amal yang dulu masih hidup aku tak buat, tinggalkan. Ya. Ada tak orang tahu Mekah ni yang mati datang hari ni? Tak nampak lagi. Tak datang pun ya. Tapi mengapa orang dah mati dirakam oleh Ta'ala, aku nak balik lagi kat dunia, apa nak beramal? Maknanya kau beramal jangan tunggu mati. Boleh? Orang sekarang kan pandai
sembahyanglah Anda di belakang imam sebelum Anda disembahyangkan di hadapan imam. Di belakang imam masih hidup, kalau di hadapan imam pandai pun. Wis mati baru terkena ngarep baru disembahyangkan. Jadi tangan tunggu mati. Mana harum. Walau kita dah tua, harus terus beramal. Mudah-mudahan ingat mati. Mana tahulah yang hati kita diubah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekianlah saja. Kalau saya nak cerita dah waktu Isyak nak ceramah. Besok yang ditanya kan mula-mula sembahyang kan. Awwalu ma yus'alul abdu yaumal qiyamah as-shalah. Bukan yang ditanya sembahyang dulu. Ya. Yang ditanya ceramahnya bukan tanya sembahyang dulu. Jadi berhentilah ceramah, sembahyang. Ya, ini alasan penceramah nak cepat berhenti ya. Kalau cepat berhenti, cepat sembahyang, cepat balik. Ya. Ini cadangan saja. Ya, jadi insyaAllah sekianlah saja. Kalau kurang puas, besok bulan depan bincang lagi ya. Kalau bulan depan ada COVID-19 tak dapat, tahun depan ya. Tahun depan pun tak dapat juga, besok tunggu di surga ya. Paham tak paham kau punya masalah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan maksuma sallallahu alaihi wasallam Muhammad hamdulillah rabbil alamin qabala Allah minna.